Sekurang-kurangnya 2 maut dan 6 lagi cedera dalam kejadian tembakan di sebuah parti di Memphis, Tennessee, lapor Sputnik yang memetik jabatan polis Memphis pada Ahad. Pada 7.19 minit malam, pegawai bergegas ke blok 2400 Lebuh Karnes mengenai tembakan. Pegawai menemukan 5 mangsa dengan luka tembakan di lokasi, 3 daripada mereka dihantar ke hospital dalam keadaan kritikal dan 2 lelaki sudah meninggal dunia. Kata polis, sejumlah 6 orang cedera dalam kejadian tembakan itu dengan seorang daripada mereka masih dalam keadaan kritikal. Insiden itu berlaku dalam sebuah parti blok yang tidak mempunyai permit, kata polis sambil menambah antara 200 hingga 300 orang menghadiri parti itu.